Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Yang di-Pertuan Negeri Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud hari ini menerima kunjungan hormat daripada Duta Besar Thailand ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Damrong Krai Kuan di Astana Negeri Petrajaya, Kuching. Kunjungan itu merupakan sebahagian daripada program lawatan kerja 3 hari beliau di Sarawak. Kunjungan tersebut turut disertai Pengurus Besar Syarikat Penerbangan Thai Airways, Nivat Chantara Choti, serta Naib Presiden ASEAN China Entrepreneur Association, Michael Leong Sien Kian. Turut hadir Naib Chancellor Bahagian Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Dr. Wan Hashim Wan Ibrahim dan Timbalan Naib Chancellor Bahagian Penyelidikan dan Inovasi, Profesor Dr. Kopli Bujang. 5 individu telah dilantik untuk menganggotai Lembaga Pengarah Syarikat Minyak dan Gas milik Penuh Kerajaan Sarawak, Petroleum Sarawak Petros. Mengesahkan perkara itu, Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Oping berkata, mereka merupakan anak tempatan yang pernah bertugas untuk syarikat Petronas dan syarikat antarabangsa Shell serta mempunyai pengalaman luas dalam industri minyak dan gas. Jelasnya lagi, pemilihan Ketua Pegawai Eksekutif CEO Petros pula akan diputuskan oleh lembaga berkenaan. We must have your own vehicle, and then after which we will work with Petronas, particularly the upstream, for upstream activity. Now we have something on in the pipeline. I will announce together with Dato' Zul when he comes here. Dato' Amar Abang Johari berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan persidangan antarabangsa mengenai pengajian bahasa 2017 Anjuran Fakulti Bahasa dan Komunikasi Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS di Kuching. Menurut Ketua Menteri, beliau akan memaklumkan mengenai penubuhan syarikat tersebut kepada Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak pada persidangan November depan. Terdahulu dalam ucapannya, Dato' Amar Abang Johari menyeru para penyelidik dan ketua masyarakat tempatan untuk bekerjasama dengan institusi pengajian tinggi, tempatan dan antarabangsa ke arah mengekalkan, memulihara serta menghidupkan semula bahasa-bahasa asli Sarawak dan Kepulauan Borneo untuk generasi masa depan. Usaha ini penting bagi memastikan bahasa-bahasa asli tersebut tidak pupus ditelan zaman. Koridor tenaga yang boleh diperbaharui Sarawak Skor telah menarik pelaburan bernilai RM33.64 bilion dengan 22 projek dalam industri aluminium, ferroalloys dan polycrystalline silikon di kawasan Taman Perindustrian Samalaju setakat ini. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, pelaburan tersebut tidak termasuk cadangan untuk mendirikan kilang keluli bernilai RM12.87 bilion dan kilang methanol bernilai RM8.58 bilion di kawasan tersebut. Tambahnya, Zon Perindustrian Samajaya di Kuching juga telah menarik pelaburan sebanyak RM9.2 bilion dengan nilai ekspor sebanyak RM2 bilion setahun melibatkan jumlah tenaga kerja lebih 10,000 orang. Untuk itu, katanya, kerajaan negeri memerlukan sejumlah besar tenaga kerja profesional dan berkemahiran bagi memenuhi permintaan tinggi dalam industri-industri berkaitan. Ini, katanya, sejajar dengan aspirasi kerajaan negeri untuk terus maju ke arah negeri perindustrian dan ekonomi digital dalam usaha melonjakkan pembangunan ekonomi bagi mencapai pendapatan tinggi untuk rakyat. Dato' Amar Awang Tengah berkata demikian di Majlis Convocation ke-25 Politeknik Kuching. Beliau juga dalam pada itu mengingatkan ibu bapa untuk menggalakkan anak mereka mengambil berat terhadap mata pelajaran sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau STEM. Seramai 1,419 graduan menerima scroll diploma masing-masing di Majlis Convocation kali ini. Operasi pemvaksinan anjing bagi mengekang penularan wabak penyakit anjing gila atau rabies di kawasan Sempadan Serian Sarawak dan Kalimantan Barat Indonesia telah selesai. Penolong Pegawai Veterina Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak, Parag Kuih berkata, operasi yang merupakan sebahagian usaha mewujudkan zon penampan atau buffer zone di kampung-kampung yang terletak paling dekat dengan sempadan Indonesia itu telah dimulakan 2 minggu lepas melibatkan lebih 30 buah kampung. Parag ditemui pemberita RTM semasa operasi pemvaksinan hari terakhir untuk kawasan berhampiran sempadan iaitu di Kampung Mepu Tregu, kawasan Mongkos Terbekang di Serian yang melibatkan 7 buah kampung. Ya, selain itu nanti kita akan pergi ke
border yang berdekatan dengan bahagian Semarahan, bahagian Seriaman, ya. Bahagian Seriaman, dan kita akan buat suntikan di border-border dekat sana lah. Tambahnya, operasi pemvaksinan untuk kawasan sempadan terutama di Serikin untuk bahagian Kuching juga telah selesai. RTM turut meninjau ke Kampung Kuala di Jalan Gedong, lokasi kediaman kanak-kanak 7 tahun yang menjadi mangsa ke-6 rabies di Sarawak. Tinjauan mendapati beberapa orang penduduk turut dilaporkan telah digigit anjing sejak pertengahan bulan lepas, namun kebanyakannya telah mendapatkan suntikan vaksin. Itu pun tak tahu ikut itu anjing liar tu, yang masih kecil punya. Dia gigit saya apa? 17 hari bulan 7. Pihak Jabatan Perkhidmatan Veterina juga akan menumpukan operasi pemvaksinan bagi kawasan di luar lokasi wabak rabies, terutama di sempadan Balai Ringin yang turut melibatkan aktiviti kesedaran dan pengawasan. Peningkatan jumlah pelancong asing ke Sarawak mampu memperkukuh perancangan kerajaan negeri untuk menjadikan Kuching sebagai hub penerbangan di rantau ini. Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ini berdasarkan peningkatan 31% pelancong pada 5 bulan pertama tahun ini berbanding 873,000 pelancong asing yang tiba di Sarawak tahun lalu. Jelasnya, hub penerbangan yang masih dalam peringkat rundingan itu akan termasuk pembinaan sebuah terminal tambang murah LCCT oleh Air Asia Berhad. Datuk Karim memberitahu demikian di pelancaran penerbangan sulung Air Asia dari Kuching ke Langkawi di lapangan terbang antarabangsa Kuching. Syarikat penerbangan tambang murah terkemuka dunia itu menawarkan kekerapan penerbangan 4 kali seminggu, iaitu pada hari Isnin, Rabu, Jumaat dan Ahad dengan tambang dari RM100 sehala. Lebih 200 premis kedai, terutama premis makanan di Mirih, diperiksa dalam Ops Patuh 10 bagi memastikan peniaga tidak melanggar peraturan dan garis panduan yang ditetapkan Majlis Bandaraya Mirih, MBM. Datuk Bandar MBM Adam Yee berkata operasi melibatkan pemeriksaan lesen memastikan tiada sambungan haram dibuat di struktur premis selain tidak melakukan sebarang pengubahsuaian pelanjutan struktur bangunan tanpa kebenaran majlis serta memastikan peniaga menjaga kebersihan premis makanan mereka. No, this is the first operation, but we will continue. So it is not just one off. Cyber Cafe, we will take actions separately. It's not part of the ops patrol. Katanya operasi dibahagikan kepada 4 zon melibatkan 13 kawasan termasuk kawasan perniagaan pusat bandar, Miri Waterfront, Pusat Komersial Center Point dan Bandar Baru Permai Jaya. Operasi itu dijalankan dengan kerjasama lebih 50 kaki tangan daripada Seksyen Pengkuasaan, Kesihatan Awam, Kejuruteraan, Kebersihan Awam dan Penyelenggaraan, Jabatan Kesihatan selain penglibatan pihak polis dan kaunselor. Pesalah boleh dikompaun sehingga RM300 masing-masing bagi kesalahan tiada lesen perniagaan, menghalang lorong belakang serta pembuangan sampah haram serta kompaun RM100 bagi premis yang tidak mempamerkan lesen perniagaan selain boleh dihadapkan ke mahkamah. Baik saudara, sekian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk A5 petang ini, dan untuk berita seterusnya kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan.